Mi? Hmm? Siya kinik ka ba? Dati ka tinapin niyan. Bala mo namin niya mo kaya karan na kailangan na ako let dahil. Dahil ka la bala mo da? Ada villa itu tu ni Amisha minun ke upan dili? Kira kau tu mihem hero star kena kat tek kau macam ni, hari kau mesti yang macam ni ada. Amisha minun, tapi balam ni villa mukut kerana kita pada kini mang call lagi nama berte, hari? Ha. Saya kat dalam balam. Nampak ke dia nane? Orang dengna. Nene wah ganda. Itu mih hero star Amisha kena kira nak kau tu, api ager dah nane aran kang mih maklul dal kada na. Kunde tiga na dial lekannya moya, mata nampi ini ber, beri tu. Mereka dial kan na mata hein nene ko. Mata hein na. Kamar negan tu ko. Nampi ko mana tu? Ini mata hein na tu. Untuk apa kat lagi? Matu enau deh, naga. Ringana. Ringana ada. Ini mati ni tu. Anehnya orang ram kenaikan. Hiyo, me excited lagi. Hello. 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 Hello, sir. Apa kata keran ni me? Enau deh, sir. Tahu ke ane? Sir, apa kata keran me home needs deliver keran company keking. Apa alat itu introduce kerap service sekarang tiada nama. Apa itu pulang me serta orang kerana serba busy ni sah kade anda kerana melawan hanye ini sah serta kita tu orang kerana oleh punci punci item sampai kita tu mah deliver kelala dengan orang ku discount teka gud tek kaya kerana kade tiada ganta tu ada adu ganta itu tamai apa serba tu deliver kerana me apa lagi tiada nama oleh plastik kosu mop wiper idal arah makhluk dal kade nama brush wajah eva me serba tu adu mah ganta Apa yang deliver kerana sah, kami tidak nak kian na, apa itu order ke denna, apa ke denna denna? Nah, okay, kalau, itu tiada bahasnya kan? Oh, sah itu nanti tiada mana yang maklum dah kerana brushnya mana itu sah? Oh, tiada. Itu yang apa yang happy birthday kira, mi brushnya kau denna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tapi kau tu kira lah. Thank you malah kata aning me. Aduh agak tu bulu apa mirada pay pota pedal ya di ni kawan ne. Thank you. Karunat kawan ne thank you. Ne? Thank you. Api good morning Shaa program me keing akil layai anju akai. Hari? Thank you ani dina rumah. Amish, I think. Kau itu party ya dia ne? Party coming soon. Tamat ni location ni tau. Apa itu dan ni ting? Ni itu. Aniwar dan. Apa itu mobile phone ni? Berada kerana? Evar message saya mana wa? Aniwar. Dan kira tu me ada birthday ke kira ni ikut? Visi hatrai. Visi hatrai? Ini dah boy aniwar dua sen surat itu dah terlalu dah. Hanya itu visiatra ini nanti ni. Oh. Amin, siapa visiatra? Kondet kiri. Kondet ram deng. Orang di kamar lihat kiri. Right. Oh, tahu. Ikan mar terlihat homan angan juga. Tahu digital membawa. Tahu kawat dia. Kawat dia. Ini kau tu mesti selama orang call kalau wishkale. Apa itu nene ini nene? Moli mana call kalau wiskere, akka call kara. Aha. Itu pas Dewi call lagi, orang lagi sama. Ah. Ya. Api yang keyasa kara mune. Api keyasa kara nang kue akka deh. Aha. Hari. Api yang keyasa kara nang hari. Hari Amisha. Nang itu yang api orang wiskar na agi me, visi hati ramai birthday kah, jiwite, hema balap perut tu aku mitwela, ni am sendu aku hema langgi dia nol. Oh, alat sendu kita agama sudah nama melatih, no, kami tamai lirdaran eh. Langgan di mana lasana berak balan buluang mal. Nih, poti kalau mau kerja kiri bu, Amisha kira, mi Amisha kira tu kan? Alat tekin deh. Alat tekin terpisah itu. Kamar nih, na biar parane kau kau deh nengko. Parane kau. Mantamvar tanne malhe nae
ඔබ දුන්නු පෙතුමන් හින්දයි මුළු ජීවිතේ ඔය නිතට කඳු නැල් දුන්නේ මං ජීවිතේ ඔබ හීන රජ කරවන්නයි මා සැරසුනේ තවනේ තමත් රැවුදේ ඔබගේ වදනයි සොඳුරේ ඔබ මාගේ සිහිනින් මිදිලා ලඳුනේ Thank you. Okay. Thank you so much. I wish you a happy, happy, happy birthday. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.